Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad melawat kaunter saringan demam di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA dan KLIA 2 hari ini. Lawatan beliau adalah bagi melihat sendiri kawalan dalam membanteras penularan coronavirus ke dalam negara. Laporannya bersama wartawan Mohan Chinasami di KLIA ketika ini. Silakan Mohan. Baik, terima kasih rakan penyampai di studio. Seperti yang anda sedia maklum, saya berada di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA, di mana Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad mengadakan lawatan ke kaunter imbasan terma dan juga kaunter saringan demam di KLIA dan juga di KLIA 2 pada hari ini. Dan lawatan tersebut telah disertai oleh Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan, Pegawai Kementerian dan juga pihak pengurusan KLIA. Dan seperti yang anda sedia maklum, kaunter imbasan terma adalah sebagai langkah saringan dalam memastikan penumpang tidak ada petanda coronavirus dan ia dikendalikan oleh kakitangan Jabatan Kesihatan Malaysia. Saya juga turut dimaklumkan bahawa kru penerbangan termasuk anak kapal juga perlu melalui saringan tersebut. Sekiranya mana-mana individu yang dikenal pasti mempunyai sebarang petanda coronavirus, mereka akan terus dibawa ke Hospital Sungai Buloh untuk dikuarantin. Kementerian Kesihatan telah mengadakan saringan ini sejak 31 Disember tahun lalu selepas mendapat laporan daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO bahawa wabak itu boleh menular melalui manusia ke manusia ataupun body touch. Kementerian Kesihatan Malaysia juga memaklumkan setakat ini 4 individu telah dikuarantin di hospital selepas disyaki dijangkiti coronavirus. Jika terlihat di sini juga petugas KLIA termasuk pasukan polis menggunakan topeng muka sebagai langkah pencegahan berikutan berurusan dengan pelancong asing. Dan selepas dilawat oleh Datuk Seri Dr. Zulkifli, akan diadakan satu sidang media di mana beliau akan memaklumkan hasil lawatan beliau merujuk kepada kaunter-kaunter saringan demam pada hari ini. Scan saja laporan saya daripada KLIA. Kembali bersama rakan penyampai di studio. Terima kasih, Mohan.